ya, salah satu daripada kesesatan ya, ajaran Qadiani ini tak payah lain-lain ya, tak payah lain-lain, dia dia ubah Al-Quran ya, dalam itu tak ada ya, tapi dalamnya ada ya, salah satu daripadanya inna anzalnahu fi lailatul qadr ya, ditukar inna anzalnahu fi qadian, ni tukar lailatul qadri itu ditukar qadian fi qadian ya, nak menyabitkan bahawa Qadiani itu masuk dalam Quran ya. Dia ubah satu je cukup dah, habislah ya, dia ubah satu tu habislah ya, habis rosak akidah, tak payah nak siasat yang lain. Saya highlightkan itu, saya kata kalau Al-Quran yang diubah satu ayat, satu huruf pun cukup, ataupun diubah satu baris, satu baris daripada huruf pun cukup ya, merosakkan akidah. Yang diubah satu ayat, satu huruf pun cukup, ataupun diubah satu baris, satu baris daripada huruf pun cukup ya, merosakkan akidah, ya, merosakkan akidah. Saya tak tahu, orang tertinggi ajaran Qadian iaitu dia hantar surat ke Persatuan Pembelajaran Malaysia. Sebenarnya saya, Dato' Isyam dan Yusof Azmi dah pun sebenarnya susun antara orang-orang yang kita rasa nak buat perdebatan. Jadi lepas ni saya takut nanti ajaran Qadian ni kata, oh PPM takut. Saya takut dia orang cakap kita takut pula. Tak, sebenarnya kita tak takut. Cuma saya dah susun orang, saya dan Datuk Isyam pun semua kita dah susun orang. Cuma kita hanya mengikut arahan pihak tertinggi. Bila pihak tertinggi kata tak perlu, so kita tak perlu. Kita hanya mengikut arahan pihak tertinggi. Bila pihak tertinggi kata tak perlu, so kita tak perlu. Dan kita ikut juga arahan daripada pihak mufti. Sebab sebelum kita nak buat, kita dah jumpa dulu, kita dah meeting dengan pihak mufti. Kita dah meeting dengan pihak mufti Selangor. So saya rasa tak ada istilah kami takut ataupun tak ada istilah kami ni nak melarikan diri. Cuma kami ni ikut arahan pihak tertinggi. Ikut arahan pihak tertinggi. Jadi jangan buat tuduhan kepada Persatuan Muslim Malaysia. Persatuan Muslim Malaysia penakutlah untuk adakan ada kata ni ajaran. Ni betul lah kita berada di landasan yang betul, tak. Sebenarnya kita dah susun dah awal-awal. Kita dah susun awal dan Syekh Karim pun tadi kata perkara ini pun dah sampai ke pihak istana. So tak ada apa lagi yang perlu kita debatkan. InsyaAllah. Terima kasih. Terima kasih ya.